Kadar kebolehjangkitan COVID-19 di Malaysia menunjukkan sedikit peningkatan. Namun ia masih menunjukkan tren setara sama ada menurun atau meningkat sedikit untuk tiga minggu berturut-turut. Pada Khamis, angka itu meningkat kepada 0.95 berbanding 0.93 hari sebelumnya. Empat negeri catat kadar R-Naught melebihi 1.0. Negeri Sembilan masih mencatatkan kadar tertinggi dengan 1.09. Ini diikuti Sabah, Labuan dan Sarawak. Manakala negeri-negeri lain mencatatkan kadar di bawah 1.0. Ini termasuk Kuala Lumpur, Johor, Selangor, Melaka, Perak, Kedah, Putrajaya. Begitu juga di Pahang, Pulau Pinang, Terengganu dan Kelantan. Perlis tidak merekodkan sebarang kes baru. Setakat ini, kadar kebolehjangkitan terendah yang pernah direkodkan tahun ini ialah 0.81 pada 3 Mac lalu. Manakala yang tertinggi dicatatkan ialah 1.21 pada 23 Mei. Nilai RT atau RO merujuk kepada tahap kebolehjangkitan sesuatu virus, iaitu berapa ramai individu yang boleh dijangkiti oleh satu kes positif.